Jumlah kes novel coronavirus di Thailand meningkat kepada 8 orang, paling ramai individu yang disahkan positif di luar China. Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kesihatan Anutin Chan Verakul berkata, daripada 8 kes yang disahkan itu, 5 telah sembuh dan dibenarkan pulang. Manakala bakinya, 3 pesakit dari China masih menerima rawatan di hospital. Menurutnya lagi, terdapat 84 kes disyaki coronavirus dilaporkan di negara itu, dengan 39 daripadanya telah dikuarantin di hospital. Terdahulu, Anutin mempengerusikan mesyuarat tergempar dengan agensi-agensi kerajaan termasuk dari Kementerian Kesihatan, Pelancongan dan Pengangkutan mengenai langkah-langkah untuk mencegah penyebaran virus itu.